Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat datang ke channel aku. Hari ni aku akan cerita pasal pengalaman aku sembahyang Jumaat di Masjid Syiah di Iran. First time aku pergi Iran dengan Yazid pada tahun 2016. Begitu kita orang gerak daripada Qom gerak ke Kashan dan berjaya hitchhike ikut highway, dan kita sampai dekat satu taman ni lah. And then hari tu hari Jumaat, aku pun terfikir lah, aku pun macam tak pernah lagi sembahyang Jumaat dekat Iran ni kan. Jadi aku tanya Wahid ni ialah couchsurfer. So aku tanya dia, dekat mana aku boleh sembahyang Jumaat. So apparently bukan semua masjid di Iran ni yang mengadakan solat Jumaat. So dia ada macam satu saja masjid Jami', dia akan buat sembahyang Jumaat. So aku tanya kat mana masjid tu, kat Wahid. So Wahid beritahu aku, dan tak jauh lah daripada taman yang kita orang sampai tu. So sampainya dekat situ, kawasan dia macam agak tersorok lah, agak di hujung bandar Kashan, tetapi berdekatan dengan Fin Garden. And then aku start tengok bangunan tu yang dikatakan musola, masjid tu tak siap lagi pun. Tapi korang akan dapat tengok banyak bas berbondong-bondong kat situ. So ada lelaki, ada perempuan pun datang. So yang perempuan memang pakai burqa lah, memang tutup hitam semua. And then lelaki pakai baju biasa lah. Dan kita orang sangat excited, macam mana dia orang ni sembahyang Jumaat kan. So kita orang pun start ambil gambar lah kat luar tu, kat luar masjid. Baru sekali dua kali snap, tiba-tiba ada seorang pakcik tu datang. Dia datang cakap, dia cakap kat Yazid, dia cakap no. Lepas tu dia cakap macam gambar kamera. Tu cakap sudah kan. Lepas tu dia tanya lah, dia kata macam broken English lah. Dia cakap dari mana, dan Sunni, Syiah. Dia tanya, tuan cakap lah, kita dari Malaysia. Cakap Malaysia, Sunni. Lepas tu dia kata, macam dia cakap kenapa datang kat sini kan. Dia cakap Namas. So dia cakap kita orang cakap kita orang nak sembahyang. Dan dia kata ikut pakcik tu kan. Dia cakap alamak, kenapa kena ikut pula kan. Padahal kita orang nak sembahyang, kenapa kena ikut dia kan. Tapi tak apa lah, kita orang positif lah. Kita orang ambil sembahyang. So tempat nak ambil sembahyang dia macam isolated sikit lah daripada kawasan masjid tu. Macam kena buka kasut, lepas tu kena ambil sembahyang lah. Kemudian kita orang ikut pakcik tu bawa kita orang ke side entrance tau. So pintu masuk utama dari bahagian belakang, kita tak masuk ke situ. Dia bawa kita orang ke tepi, ada masuk side entrance. Sampai je dekat side entrance tu, aku tengok dah ada askar kan, bawa pegang senapang kan. Alamak, jam kan. Lepas tu aku dah start fikir macam-macam lah kan. Betul juga Yazid, tak apa kalau jadi apa-apa hari ni, hari Jumaat kan, tak apalah. Sampai kat askar tu, dia terus check kita orang. Dia check lah seluruh anggota badan. And then dia kata bak sini telefon, and telefon, kamera bak sini. So dia kata alamak, nak rampas pula ke kan. Dia kata bak telefon, dia kata simpan dalam beg ni. So kita orang simpan telefon dalam beg. Lepas tu beg tu dia letak macam dalam satu bilik kas kat tepi tu, letak situ, dan kita orang masuk dalam. So bila kita orang masuk, dia macam ada macam laluan lah. Dia ada macam ada laluan. Lepas tu dekat tepi laluan tu dia ada macam tirai warna putih. Kita orang lalu macam laluan masuk beberapa meter, dan tiba-tiba kita orang terkeluar di bahagian depan masjid tu, saf yang paling hadapan sekali. Lepas tu kita orang dapat tengok ke seluruh jemaah yang datang hari tu lah. Kemudian dia offer aku batu kabala kan. Offer aku juga, aku cakap tak apa, aku sembahyang macam biasa kan. Lepas tu dia letakkan kita orang ni di bahagian yang saf yang pertama.
dekat betul-betul depan apa khatib baca kutubahan. Macam ni kita orang tengok khatib kan, memang tak faham apa lah. And then dia ada satu pagar special untuk memisahkan di antara saf, dalam 5 saf yang depan tu dengan 5 saf yang ke belakang. Dia ada satu pagar, so nak membezakan antara depan tu macam orang-orang kenamaan lah, orang VIP, dan kita orang dapat tengok pakaian dia orang macam lain lah, macam orang government ada pakai coat apa semua. Dan sembahyang Jumaat lah. So sembahyang Jumaat dia orang ni Syiah dia jamak tau. Zuhur jamak dengan Asar, Maghrib jamak dengan Isyak. So follow je lah, kita orang follow je. So sembahyang Jumaat dia 4 rakaat, lepas tu sambung dengan jamakkan dengan Asar. So yang menariknya, so akan ada satu imam kat depan, and then imam tu tak baca apa, dia ada tukang baca dia sendiri. Tukang baca, dia akan baca lah, baca Fatihah, baca surah, and then baca takbir. Ada orang lain yang akan bacakan perkataan tu, macam Allahu Akbar, okay, sujud, Allahu Akbar, bangun, kan. Orang tu yang akan sebut, imam tu follow. Macam aku sebenarnya macam biasa lah, dia orang tak kiam, dia orang tangan dia orang lurus je. And then lepas tu bila duduk antara sujud, dia ada lagi takbiran. So aku ikut yang mana boleh, selebihnya aku ikut cara semayang yang biasalah kan. And then habis tu kita orang cakap okay, tak ada apa-apa kan, okay, selamat, kita pun nak gerak balik kan, okay, dah besar rahmat ni, tak kena apa-apa kan. Dan elok kita orang macam nak bangun kan, elok baru nak bangun, sekejap lagi pakcik yang tadi tu dia datang balik. Dia kata tunggu, dia kata tunggu. Lepas tu dia tarik kita orang, lepas tu dia pergi dekat imam bagi depan, imam sembahyang Jumaat tadi. Dia pergi, Imam Malaysia, tunggu macam kelam kabut kan. Padahal time tu memang semua orang berkerumun lah. Imam tu nak salam kan, macam tempat kita mana ada sembahyang Jumaat, adalah orang salah imam kan, tapi tak adalah macam kelam kabut nak salah imam, semua berpusu-pusu macam dia tu, macam imam sembahyang Jumaat yang macam dia adalah orang kebesaran. Tapi apparently time tu dia tarik kita orang, lepas tu potong semua orang yang tengah queue nak salam dengan imam tu, potong terus kita orang pergi sampai terus kat depan imam tu. Dia kata, Imam Malaysia Sunni Malaysia Sunni. Ampun, salam tu cakap bagus, tepuk sikit kan. Lepas tu habis lah. Tuan pun cakap, wih, sampai macam ni dia treat orang Sunni lah. Maksudnya aku tak tahulah, maybe ada udang di sebelah batu ke apa kan. Dia macam menghargai lah kita datang kan, datang semayang. Tu kat luar tu kita jumpa lah a few lagi, ada orang Iran yang boleh cakap English, yang fluent English. Dia kata imam ni bukan dari orang biasa-biasa. So imam ni adalah government servant. So dia ni special, sebab tu ada askar-askar yang datang escort dia. So dia ada kereta dia sendiri, dia ada bodyguard dia. So imam ni kira macam special lah, macam bukan macam imam dekat tempat kita lah. Macam tu rupanya, sebab tu lah semua orang macam kelang kabut nak salah. Sudut positifnya kita orang masih lagi okey lah, macam tak ada apa-apa lah yang buruk berlaku kat kita orang. Sebab aku always ada this bad stigma yang macam orang Syiah tak suka Sunni, dan juga benda ni memang sentiasa ada. Macam dekat Malaysia pun memang orang cakap pasal benda-benda ni, and then cakap macam tak sangka lah, macam sampai macam ni dia orang treat kita orang. And then aku pun macam lepas ni maybe dia ada follow up, nak baik-baik dengan kita ke apa ke, nak sampaikan ajaran dia ke, tak ada. Lepas tu habis tu kita orang keluar daripada kawasan masjid tu, dan kita orang terus jalan kaki sambung pergi ke Fin Garden lah. Kita orang lunch kejap dan lepak kat Fin Garden lah. So hari tu memang
one of the moment yang aku akan ingat lah. Maknanya benda tu bukan senang lah untuk kita dapat moment tu kan. Macam it is priceless lah. Aku macam bersyukur sangat lah dapat melalui pengalaman tu. Okey, setakat ini saja perkongsian aku pada hari ini. Nanti aku akan sambung balik. Terima kasih kerana menonton. Jangan lupa untuk subscribe dan share.